Hi, what's up guys? Tinian Thoughts, Fawaz here. Jangan lupa subscribe. Okay, just nak cakap sembang sikit. Tadi kita orang berhenti dekat hentian sebelah Ulu Bernam dengan Mei. So, adalah geng konvoy motor ni. Ramailah macam dalam 20 motor kot. So, ya, semua orang impress lah, semua orang tengok diorang, jadi perhatian. And then, but the thing is, the problem is, macam tiba-tiba ada seorang, satu motor ni. Satu motor tiba-tiba dia orang nyeng. So, kita orang tengah makan ni macam, kau ni pahal tu. Okay? So, maybe bunyi exhaust tu, halua telinga yang menenangkan untuk korang. So, tapi bukan pada semua orang. Okay? Maybe kau suka lagu trash, aku suka lagu pop. Maybe aku suka lagu hardcore, kau suka lagu ballad. Alright, so bunyi exhaust tu tak semua orang suka. Maybe kau suka, tapi kita tak suka. Alright, mengganggu. Aku dengan Amir nak sembang pun jadi susah. Dah lah, Amir tengah bincang pasal benda deep. Tadi kau cerita sembang pasal apa, Amir? Tak tahu, Amir deep hari-hari. So tak tahu. Tapi the thing is, korang sangat mengganggu lah. So please, jangan rem sangat bunyi motor tu. Tak kisahlah korang geng Y Suku ke, geng Superbike ke, geng RS ke. Ada pesanan kepada semua riders kat luar sana. So Islam ajar kita adab, Melayu pun ajar kita adab. Jadi kita beradab lah atas motor. Cukuplah bunyi motor korang kuat gila atas highway, rantak lah. Tapi kalau kat petrol pump ke, kawasan perumahan ke, jangan rem lah. Like seriously, jangan rem. Mengganggu tu. Tak suka lah. Nak rem, pergi track lah. Tak pun korang rekod bunyi exhaust korang untuk pasang kat telinga korang seseorang. Pasang kau kuat, dia pecah telinga korang. Okay, alright, you good. Amir, kau nak cakap benda deep tak? Ada, banyak lah keluar hari ya. Amir banyak sangat keluar ayat deep. So, dia tak ada ayat deep pula. Okay, anyway, subscribe, Kikian Thoughts. Kota Kikian Tarik. Peace out.